bersatu dengan Islam inilah menyatu padu kita. Islam inilah yang melahirkan semangat kepada kita di kalangan kita. Al Muslim atau Muslim orang Muslim adalah saudara kita orang Islam. Saudara kita orang Muslim itu. Sebab itu saya lahirkan benda ini. Kita kena lahirkan benda ini. Kekuatan akidah kita. Kita lahirkan. Kita nak menunjukkan bahawa kita takut kepada Allah kita taat ah kepada Allah maka insyaallah tuan-tuan apabila kita menjaga perintah Allah eh fadilah ya fadzah bila kamu menjaga Allah niscaya Allah akan menjaga kamu kekuatan akidah inilah tuan-tuan yang kita kena kuat dalam keadaan cubaan pahaman macam-macam kalau dulu pahaman yang membuka aqidah orang Islam yang membuka pemahaman umat Islam ialah kurapah yang berbentuk percaya kepada pokok besar, percaya kepada batu besar, percaya kepada jingkir, percaya kepada rantai. Tetapi hari ini kita melihat gangguan akidah kita lebih dari beri. Akidah kita hari ini gangguan yang datang daripada susunak tuju. Orang tidak lagi pergi melihat kepada pokok yang besar. Tidak lagi percaya bahawa di situ ada penunggu, di sini ada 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 hantu besar dan sebagainya. Yang mengganggu kita ialah cubaan-cubaan daripada Yahudi dan Nasar. Walau jauh-jauh yang menjadi Yahud, Nasar. Yang ini yang jangkauan yang besar. Yang menjadikan Islam sebagai satu agama yang orang Islam sendiri pertikai. Ya. Islam, orang Islam sendiri yang mempertikaikan hukum hakam Islam. Islam menjadi satu benda yang orang Islam sendiri tak yakin kepada dia. Setelah sampai masa untuk hidrah kita ini, kekuatan akhirat ini kita kembalikan bersama. Yang kedua ini adalah kekuatan akhlak. Kita nak mendapatkan bahawa Nabi Muhammad SAW Liutah lima makar, lima akhlak Datang Nabi SAW untuk menyempurnakan akhlak Tidak ada akhlak yang lebih sempurna, yang lebih baik Daripada akhlak Nabi Muhammad SAW Maka kekuatan kita ini bergantung kepada akhlak kita Cara berkutur kita, cara berkomunikasi kita, kita. Kalau kita berhubungan sama ada berhubungan dengan Allah atau berhubungan dengan manusia, ablum min Allah wa ablum min memerlukan kekuatan akhlak, kekuatan akhlak. Orang kafir atau bukan Islam tak boleh jalan kita daripada sudut akhlak kalau kita mengikut akhlak yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita akan melahirkan generasi yang menghormati ibu bapa. Generasi muda yang menghormati orang-orang tua generasi muda yang mengasihi anak-anak anak-anak kecil -anak kita menjadikan generasi yang berakhlak, yang cukup katanya sopan tidak kanuknya adalah terbaik yang menjadi sambaran kepada umat Islam yang akan datang saya turut melihat oh tuan-tuan dengan sambaran akhlak kita bila kita arahkan bersolat di padang kita bersolat di padang bila kita katakan bahawa kita terpaksa lewatkan majlis pada malam ini. Tuan-tuan dalam keadaan reda, dalam keadaan sabar, akhlak yang sangat hebat tuan-tuan. Begitu juga bila kita arahkan jangan parking tepi jalan, jangan letak kereta di sini dengan bantuan rela, tuan-tuan dapat mengikut. Ini adalah akhlak. Tujuannya apa? Tujuannya nak menjamin progres sesuatu benda itu berjalan. Dan yang ketiga, kekuatan ilmu. Inilah yang sebab saya lahirkan dan inilah yang telah Allah SWT selalu sebut dalam jenis kuliah-kuliah beliau. Kuliah. Kekuatan ilmu kita. Kita jangan kita tak menit semata-mata. Ikut-ikutan. Kita buat amalan berdasarkan kepada ilmu. Dan saya telah menyediakan ruang yang sangat luas di pusat pendidikan Al-Barakah ini. Kita melahirkan generasi muda. Generasi muda yang seusir enam tahun sudah pun belajar menghafal Al-Quran. Sehinggalah sekarang kita mempunyai ratusan pelajar tafiz. Dan kita telah pun dalam perancangan membela takbir yang lebih besar di kekuasaan uh, ini untuk melahirkan generasi-generasi yang bukan takat boleh memahami Al-Quran dengan baik malah menerajui menjadi penggembeling masyarakat pada masa hadapan. Saya kasih kepada tuan-tuan, matabis kami di sini baru saja membuat temuduga. Yang kita nak ambil cuma 15 orang tetapi yang datang ialah 600 orang untuk temuduga. Kerana apa? Kerana daftar yang kita buat, kita mencerminkan kita berlama. Kami bukan takat belajar bahasa Arab. Bukan takat belajar bahasa Melayu, bahasa Inggeris. Kami juga memperkenalkan bahasa Mandarin dan bahasa Tamil untuk pengaji-pengajian takhid ini. Untuk apa? Melengkapkan anak-anak muda kita sebagai golongan pendakwah yang bukan takat berdakwah kepada orang-orang lain, orang-orang Islam semata-mata. Tapi kita akan berjalan jauh lebih daripada itu dengan kekuatan-kekuatan ini. InsyaAllah kita bersambung selepas ini pada pusingan yang kedua. Saya mempertimbangkan yang berbahagia untuk Allah Izzat untuk menyampaikan kuliahnya. Allahumma a'lam. Al-Fatiha. Allahumma a'lam. <tuh> Assalamu'alaikum warahmatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wa as-salat wa as-salat ala al-Fatihina wa as wa as wa maulana wa qudwatina wa uswatina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du Teman dan saya pada malam ini berpada di tempat Ahmad Sabu Ambilak Kami buatkan kuasa dengan Jor Terusnya terlengkapkan muslim dan muslimat Adil dan adilat yang sama-sama kita panjatkan syukur Alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala dapat kita berada pada keadaan dengan dengan kita kemudian al-barakah ini dalam satu sesi ceramah sempena hijrah mudah-mudahan susah payah kita pada malam ini berita sebagai suatu amal soleh di sisi Allah Subhanahu wa taala Alhamdulillah kita panjatkan syukur juga kepada Allah Kita masih bernyawa pada alam ini Pada masa yang sama Malaikat Ibrahim AS mengandung nyawa Saudara-saudara kita di seluruh dunia Dalam masa yang sama sekarang Berapa ramai orang mati yang kita tidak tengok beranak orang baru Tapi tak apa kita teruskan akan ayat kita bagaimana MOU perjanjian kita dengan Allah zaman kita berada di alam roh lagi Allah. Allah tanya kita ada setuju roh itu adakah apabila kamu dilahirkan ke dunia kegi masing-masing hidup di dunia kegi adakah kamu akan memperhambulkan diri kepada aku Allah tu adakah kamu akan bersusah payah untuk menjulung agama aku? Adakah kamu sudi menjadi hamba ku? Adakah kamu akan beribadah kepada ku? Adakah kamu akan bertuhankan aku? Orang tu kalau rasa kita semua telah jawab dulu dalam perjanjian dengan Allah. Semua sekali jawab pada masa itu. Sama ada yang akan akhir orang beriman ke kita telah hadir pada zaman ke, zaman Adam arwah. Yang kita keluar daripada sumpit Tuhan Adam, semua kita berjanji bala. Bukan nangan, bala. Yang ini sudah tentu, sudah mesti. Sememangnya, bukan dia, sudah tentu, sememangnya, seboleh dia dan tidak ada lain lagi. Syahidna kami naik saksi, kamu lah Tuhan kami. Bila kamu lahirkan kami di dunia pada masa masa-masa yang telah kau tentukan. Sekarang kita telah berada di dunia dengan perjanjian. Maka tak dapat tujuh kita tunaikan janji kepada Allah. Apa jua yang berlaku? Siapa jua kita? Kita kena tolong Allah. Jadi tolong agama Allah. Tolong agama Allah. Tolong diri kita sendiri. Dalam cerita hijrah terlampau banyak sangat hikmah ataupun iktibar tak kita boleh ambil kalau kita nak kupas pengajaran pengajaran iktibar dan hikmah tentang hijrah pada malam ini tak habis 3 minggu lagi rasa tak habis ulama-ulama mengarah kitab tentang hijrah tapi daripada dulu sampai sekarang masih lagi diteruskan masih ada lagi kita-kita baru tentang hijrah cerita yang sama tapi hikmah yang semakin berkembang kerana ia ya, peristiwa besar dalam Islam seperti hijrah, maulid Rasul dan seumpamanya tidak dapat kita tulis dengan perkataan dengan pena dan seumpamanya. Kali ini adalah cerita besar, cerita hebat yang Allah aturkan untuk menjadi kebanggaan di dalam muka bumi Allah. Maka di antara hikmah, hijrah itu, Iaitulah kasih kepada akhirat dan tidak cinta kepada dunia. Kita tengok. Di antaranya sahabat-sahabat Nabi Muhammad. sanggup meninggalkan kampung tanah haisi untuk pergi satu tempat yang dia tidak ada punya seorang kampung. Tak ada duit. Tak ada waris. Tak ada dari Daripada Mekah dia mati Kalau kita ni orang suruh tinggal kampung halaman kita. Orang kena tu, pindah orang manjur. Kena duduk Kuala Lumpur pula. Nak? Orang tengok lah. Boleh tapi beri masalah tiga bulan. Maka nak pindah ke jauh itik, pindah ke jauh lembu. Orang nak putih. Pokok-pokok putih, habis nak tabuh juga. lah. Tapi apa yang berlaku pada sahabat-sahabat? Tinggal rumah tinggal tanah tinggal sejak di antaranya Abdul Rahman bin Auf dia ni tokoh peperang bandar Melayu tapi dia tinggal dengan pastor raja dia dengan sedot dia dengan kampung kurmanya dia dengan tenapkan-tenapkan dia tinggal semua kerana dia yakin Allah yang boleh cerita yang kita nak ambil ini tidak sayang kepada hampir dia dengan sebab perintah Allah. Kita kita bayar. Benda ni kita kena ambil. Bukan ambil dengan kibar pada malam ni untuk kita hayati lepas kita balik. Sampai mati. Kalau nak hayati pada malam ni tak payah buat program. Bagi kita tengok pupuk semangat. Kajaran panggil buat pupuk semangat. Panggil ustaz rajok tiga hari tiga malam. Cerita buat hak merah. Cerita buat dirata. Cerita apa buat. Cerita buat anak kubur. Nah, Balik tiga hari pukul semangat Kaki tangan gelap jalan menang-menang Tak ada cerita lain Oh Ketiknya oh, oh, oh. Ha Dah setiap duit lah pasti Dah jadi Balik dari tak pukul semangat Tapi oleh lain tiga hari Tak semangat Dia tak tahu apa Semangat mana Masuk hari ke minggu yang kedua Memang dah dua pendek pulak Kamu semangat itu Sekejap jadi kita tak nak bila ada buat apa-apa hijrah, kita pun ingat tentang hijrah. Dua minggu kita ingat. Kita buat pula apa tentang yang ni tak maknanya itu ha. kita pun kelawat ramai-ramai. Nah, masuk minggu ketiga lah tunggu kata ni. Kenapa buat pula? Ha, kiri dua pula. Ha, kita tahu, kita hayati hijrah ini. Dan semua kecil terbesar yang berlaku dengan tunjukkan Nabi Muhammad SAW kita hidupkan dalam setiap saat dan setiap hari setiap minggu, setiap tahun bukan tunggu bulan Muharram untuk cerita makna hijrah bukan tunggu bulan Rabi Awal untuk kita kenal tentang akhlak Rasulullah tapi sepanjang masa jadi